saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih sebab memberi insentif kepada semua pelajar yang dapat keputusan yang cemerlang. Saya rasa ini akan membuatkan pelajar paham yang lain untuk cuba sebaik. Terima kasih atas kerajaan kerana memberikan insentif untuk semasa nak masuk universiti boleh guna untuk pembelajaran. Terima kasih kepada kerajaan dan duit ini saya rasa saya simpan untuk melanjutkan pelajaran nanti pada degree sebab sekarang masih sambung diploma.